tak tahu roti. Ui, lagi power, ready. Banyak dapat tin. Woi. RM1,000 yang korang pernah tengok streamer-streamer lain pernah bakar untuk dapatkan M4 Lizard ni. Frado RM50,000 UC. Wow. Bila upgrade, harganya RM2,500 je. Ringgit Malaysia. Laki akak kena dengar, aku cakap kuat sikit. RM2,500 je. Tyke Judy Mess at 10 Coochie 30. Wow, ada dapat baju! Yeay! Wow! Ready, what's the spin? Wow, what's the spin? Spin sampai 3,000, 4,000 lah. Kak rasa baiklah kak tolong orang susah dalam keadaan sekarang kan. Tangan Abang Fazil lah. Dah lah dia dapat banyak spray tu tadi. Spray berderet. Lepas tu lah sekali dapat M4 laser tu. Ya Allah, hai tangan dia. Atas bukit sebelah kanan. Enemies ahead. Belakang rumah ni ada lagi satu squad lah. Dia yeah, ada dua squad atas tu. Jaga, saya semua. Kak kota, kak ada smoke. Kak kota, kak ada smoke. Tu nampak dia, Ren. Kaki nah, dia. Aku ada bom hasar kat dunia. Kaki alamak. Dia, kaki yeah. Dia. Kaki. Yeah. Yeah. Yeah, Darren, kaki dia. Tua Darren. Seorang lagi tu Darren. Darren, boleh Darren. Sikit lagi. Boleh. Good job. Careful kat belakang. Belakang tu ada orang. Kita tak boleh kat sini. Tak apa, belakang biar. Cepat. Keluarkan darah habis dah. Tak apa. Kita orang cover. Tak, atas kita ni ada confirm tak? Ada satu compound. Atas kita tu ada satu compound. Alamak, gerilah. Ya Allah. Tak boleh masuk, tak boleh masuk. Kaki, tak boleh. Okay.